Selepas kejayaan penganjuran di Sabah bulan lalu, jelajah sempena pameran pertanian, hortikultur dan agropelancongan Malaysia Maha 2024 kini berhenti di destinasi seterusnya, Sarawak. Menerusi Road to Maha at Sarawak, jelajah dianjur bagi menarik lebih ramai pengunjung ke Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang Maibs pada 11 hingga 22 September ini sekaligus meraikan ulang tahun ke-100 Maha 2024. Diketuai Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Seri Muhammad Sabu, jelajah Road to Maha at Sarawak memfokuskan kepada dua bahagian di utara Bumi Kenyalang. Di lawas, tumpuan diberikan kepada pembangunan projek ternakan kerbau di Meragang Buffalo Station bagi membantu mengurangkan kebergantungan terhadap daging import. Beliau turut menyantuni komuniti petani, penternak dan nelayan serta menyerahkan 7 geran dan bantuan kepada 62 penerima bernilai RM2.47 juta. Kita harap peserta daripada Sarawak dapat bersama supaya Sarawak bukan dikenali sebagai negeri pengeluar minyak sahaja, balak bahkan menjadi negeri utama dalam strategi keterjaminan makanan di Sarawak dan Malaysia pada masa yang akan datang. Manakala di Miri, beliau turut mendekati nelayan dan komuniti penanam nenas yang mengusahakan tanaman nenas variasi baru iaitu Sarawak Gold SG1. Ada beberapa perkara baru yang dicetuskan di peringkat negeri Sarawak, contohnya dalam tanaman padi, tanaman nenas dan sebagainya. Dan tanaman-tanaman ini yang berasaskan kepada variety-variety yang baru ini, kita mengharapkan kita dapat pamerkan sempena pameran Maha yang akan diadakan nanti supaya orang kata impak positifnya bukan hanya dirasai di peringkat negeri Sarawak tetapi ke seluruh negara. Mengakhiri jelajah Road to Maha at Sarawak, Datuk Seri Muhammad Sabu menyerahkan bantuan allowance sara hidup nelayan berjumlah RM19.7 juta serta 3 dana khas pembiayaan bernilai RM6.23 juta. Terdahulu, beliau mengadakan kunjungan hormat ke atas Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan Brunei, Datuk Seri Setia Abdul Manaf Metusin di Bandar Seri Begawan bagi menjemputnya menghadiri Maha 2024.